birthday to you. I hate this part. Why you hate that part? Happy birthday to you, Airra. Yay! Happy birthday, Airra. She's 15. Sakit hati. Tak boleh berdiri orang. Dalam dunia ni dia je boleh berdiri. Airra call you. Kau main-main usik dia. You didn't say anything. She just said I hate this part now. Teguk betul jealous kau ni. Chocolate cake. I need that chocolate cake. I need a nice chocolate cake. Ariel, look at me. See me your anime face. Ariel, cepat. Jangan pakai. Jangan buat magic. Tak boleh. Tak boleh dah? Masuk dah, jom. Atas belakang sikit. Oh, jam. Tak boleh? Cepatlah, jam. Sabarlah, yang. Diamlah, yang. Dia aku bawa kereta cium cermin. Masuk jam. Masuk dulu. Tutup belakang. Dah, sikit lagi.